Hai guys, selamat datang ke Auto Finance Malaysia HQ. So, hari ni saya nak share pada korang. Kita ada satu kereta BMW 5 Series warna Mediterranean Blue tahun 2019. Kita nak bersihkan lah. Kalau kita tengok dekat sini, condition kereta ni sangat-sangat kotor. Pemilik kereta ni adalah kita punya regular customer yang selalu hantar pada kita setiap minggu. Kereta ni, kejap lagi kita akan settlekan macam mana kita buat package Auto Finance Malaysia Signature Wash. Package yang paling basic sekali yang ada dekat Auto Finance Malaysia. So, kejap lagi saya akan share lebih detail. Okay, dalam auto detailing, always start with the wheel. Sebab apa, kita kena mulakan dengan rim. Rim adalah part yang paling kotor sekali lah dalam untuk kereta. Kalau kita boleh nampak dekat sini pun memang kotor gila. Lama tak cuci kan, lebih kurang sebulan lah tak cuci. Okay, di Auto Finance Malaysia, untuk kita punya Auto Finance Signature Wash, apa yang kita akan buat, kita akan gunakan 3 produk. Kita ada Imperial Wheel Cleaner, acid free, khas untuk rim. Dia takkan merosakkan rim kita. Dalam market mungkin ada rim yang original harga sampai 6 angka, 5 angka sampai 14,000, 15,000 pun ada. So takkan merosakkan. Itu yang paling penting. And then kita ada Revolution Wheel Soap pun untuk rim juga, dia lebih concentrate. And kita ada Verso All Purpose Cleaner. Yang ini kita akan gunakan untuk tire dengan archline sekali lah. Dan kita akan ada 3 tools yang kita akan guna, detailing brush, tire brush dan juga mini barrel brush. Ini semua dengan 3 tools, dengan 3 produk untuk rim sahaja. Okay? Kita dah settle dengan cucian rim. Step seterusnya kita akan pergi ke cucian lah, tapi sebelum kita cuci kita akan pergi ke proses stage pre-wash kita panggil dalam auto detailing. Kita akan gunakan Citrus Power Bug and Grime Remover. Bug and Grime Remover ni maknanya bug ni serangga. Okey, kita nak buang serangga dulu apa yang melekat dekat bodi kereta. Biasanya kalau kita mandu dalam waktu malam, serangga akan melekat. Contoh ni ada bekas-bekas serangga, raksasa-raksasa yang kita langgar ni lah yang kita nak buang dulu. Okay, grime remover ni lebih kepada macam contohnya kotoran yang melekat dekat body paint Biasanya macam ni tak berapa nak ada lah. Contoh macam pasir ataupun tanah yang melekat-melekat. So kita akan gunakan proses Citrus Power ni, kita akan gunakan masa stage pre-wash. Okay. Untuk proses snow foam, kita akan gunakan foam lens. Okey, foam lens ni kalau korang berminat boleh dapat dengan kita jugalah, boleh beli dengan kita dekat Auto Finance Malaysia. So foam lens ni lah yang kita akan gunakan dengan water pressure untuk jadikan dia snow foam pada bodi kereta. Okey, kita akan pakai dengan avalanche snow foam. Kita masukkan dalam foam lens ni lebih kurang dalam antara 1 hingga ke 2 inci ataupun antara 100 ke 200 ml. Okey, lebih kurang banyak ni lah, antara 100 ke 200 ml. Apa yang korang nampak sekarang, kita baru lepas snow foam kereta ni. Okey.
Selepas kita dah strong form, kita belum gosok lagi tau. Kita tunggu antara 2 hingga ke 5 minit dulu. Kenapa kita tunggu antara 2 hingga 5 minit? Okey, supaya masa tu avalanche dia akan buat kerja dia sendiri. Dia akan turunkan kotoran, dia akan turunkan pasir dulu, debu. Lepas tu baru kita bilas. Supaya nanti masa kita proses contact wash, kita tak gosok body paint kereta tu dengan pasir, dengan kotoran yang ada tu. Dan boleh akibatkan body paint cala bala. Tu kesilapan kita yang selalu kita buat. Bila kita dah snow form, kita terus contact wash. Itu salah satu punca kenapa banyak silmak, banyak cala bala pada body paint kereta. Okey kan, selepas kita dah bilas snow foam tadi, barulah kita pergi ke proses terusnya, proses contact wash. Okey. So, untuk proses contact wash, kita kena ada 2 baldi. Kita panggil dalam detailing, kita panggil 2 bucket system. Okey. Dalam baldi wajib ada grit guard supaya kotoran bila kita dah celup, dia tak naik balik. Terutamanya batu, pasir, tanah lah. Sebab kalau kita tak pakai grit guard ni, bila naik balik, nanti masa kita gosok body paint tu, dia akan calakan body paint. Okey, so kita ada wash mate. Pastikan microfiber wash mate pun salah satu. Kita tak boleh pakai span yang keras tau. Sebab kalau span keras, kita akan drag batu tu, pun akan cala body paint. Okey, satu baldi kita letak air, satu lagi baldi kita letak car shampoo. Okey. So, untuk proses contact wash, kita akan pakai leather car shampoo. Okey, leather car shampoo ni pH neutral, sama macam avalanche snow foam. Apa yang paling penting, dia tak akan merosakkan ceramic coating, dia tak akan merosakkan wax ataupun sealant yang sedia ada pada body paint kereta korang. Okey. Okey, untuk proses contact wash, macam biasa kita mulakan daripada atas ke bawah. Jadi, apa-apa pun kita kena mulakan daripada bumbung. Semasa proses contact wash, kita jangan sesekali gosok membulat sebab nanti akan ada kesan cala silmak. So kita nak minimizekan, kita nak kurangkan risiko cala silmak tu, kita hanya gosok sama ada menegak ataupun melintang sahaja. Bila kita dah settle cuci kereta, kita dah keringkan, kita akan pergi ke next stage macam biasa. Kita akan vacuum interior dulu. Okey, so selepas kita dah settle vacuum, kita akan gunakan spritz interquick detailer untuk kita punya dashboard dengan door trim. Okey, spritz ni kita pakai khas untuk bagi perlindungan daripada cahaya matahari selain daripada light cleaning untuk dashboard dengan door trim tu. Tapi dia ada sedikit bauan, wangi,
And finishing dia takkan menukar warna dashboard dan door trim tu. Dia akan bagi finishing natural matte. Okey. Sebab saya tahu setengah orang dia tak suka finishing interior dia berkilat. Okey. Dan berminyak. Okey. Spritz tak berminyak. Okey. Next kita akan pakai wipe out. Wipe out interior disinfectant. Wipe out ni actually dia keluaran khas daripada Auto Finesse. Dia direka khas since pandemic. Okay, wipe out ni dia boleh bunuh bakteria, kuman, virus termasuk dengan COVID. Okay, wipe out ni kita akan bagi percuma pada semua kereta yang masuk ke Auto Finesse since kita masih lagi dalam pandemic. Okay. Untuk semua kereta yang masuk dalam Auto Finesse Malaysia, kita takkan biarkan kereta tu keluar daripada Auto Finesse tanpa apa-apa perlindungan pada body paint kereta. Bagi kita orang, kita dah cuci, penat-penat, kita tak ada letak apa-apa perlindungan pada body paint tu. Sebab kita tahu, body paint kereta dekat Malaysia ni nipis. So, kita akan bagi perlindungan dengan Glisten Spray Wax khas untuk kereta kalau tak ada ceramic coating. Bagi perlindungan and bagi kilat lagi pada body paint kereta korang. Ketahanan dia boleh pergi ke sampai lebih kurang 4 minggu. Okey, untuk kereta yang ada ceramic coating, kita akan pakai ceramic gloss enhancer. Okey. Apa yang best ni? Kita akan tambah lapisan SiO2 ceramic coating pada body paint kereta korang. Selain dia akan bagi juga perlindungan panjangkan lagi jangka hayat dan juga dia akan bagi kilat pada body paint. Untuk cermin, kita akan gunakan crystal glass cleaner. Okey, crystal glass cleaner ni direka khas untuk otomotif industri tau. So, dia selamat untuk cermin kereta, selamat untuk tinted kereta, tak ada masalah. Glass cleaner ni untuk bersihkan cermin daripada kesan berminyak, daripada kesan cap ibu jari. Yang paling penting, dia tak akan tinggalkan kesan berbelak ataupun kabur pada cermin kereta korang. Okey, last sekali untuk tayar macam biasa, kita akan gunakan satin tayar krim. Okey, satin akan bagi perlindungan daripada cahaya matahari supaya tayar korang tak mudah kerak ataupun nampak kecoklatan. Selain daripada tu, satin ni dia ada dua jenis finishing. Kalau kita nakkan warna matte, finishing matte, kita pakai satu layer. Kalau kita nak high gloss, ada setengah orang dia nak matte, ada setengah orang dia nak berkilat. Kalau nak berkilat, kita pakai dua layer. Final touch kita akan gunakan air freshener limited edition special, percuma untuk semua kereta yang masuk ke Auto Finesse Malaysia. So, ini adalah semua produk yang kita gunakan untuk proses finishing. So, daripada cucian tadi, kita dah gunakan Revolution wheel soap untuk rim, Imperial wheel cleaner untuk rim, Verso untuk archline dan tayar. And then kita pergi ke proses pre-wash dengan Citrus Power Bug and Gum Remover. Kita gunakan Avaline Snow Foam. Last kali dengan contact wash, kita gunakan leather car shampoo. So, dekat sini korang boleh nampak berapa banyak produk yang kita gunakan just untuk sebuah kereta korang. Agak-agak korang berbaloi tak kalau korang dapatkan Auto Finesse Malaysia Signature Wash? Okay guys, terima kasih sebab korang menonton video kita orang. Jangan lupa untuk subscribe YouTube kita orang. Jangan lupa untuk follow social media yang kita orang bagi link dekat bawah ni. Kita ada Facebook, kita ada TikTok, kita ada Instagram, kita ada YouTube channel kita ni. Saya harap apa yang saya share tadi dapat membantu korang semua. Kalau korang ada apa-apa persoalan, korang boleh join kita orang punya Facebook community group dekat Team AF Malaysia. Selain daripada tu, korang boleh direct WhatsApp kita orang punya admin, boleh direct contact kita orang. InsyaAllah kita orang akan bantu. Selain daripada tu, kita pun ada accredited detailer network team. Diorang pun sangat sudi, sangat membantu korang kalau korang ada apa-apa persoalan. Just drop apa-apa soalan je dalam grup Facebook community tu. InsyaAllah kita orang akan bantu. Okay? So, terima kasih sekali lagi sebab menonton. Jangan lupa like, komen, share apa-apa je. InsyaAllah saya akan balas satu persatu persoalan korang. Okey, semua. Terima kasih. Assalamualaikum. So, kalau apa yang saya share tadi bermanfaat untuk korang semua, jangan lupa share juga pada kawan-kawan macam mana cara cucian kereta yang betul supaya kita yang minat jaga kereta ni, kita dapat jaga sama-sama.